Ujian dua picit perlu dilakukan di atas tanah yang rata di antara jarak 50 hingga ke 60 meter. Pita ukur ditarik sehingga ke bacaan 50 meter. Tanamkan piket pada dua posisi staf didirikan. Alat aras didirikan di tengah-tengah iaitu 25 meter dari piket A, 25 meter dari piket B. Pastikan alat aras didiri siap mengikut prosedur diri siapa yang betul. Mula mengambil bacaan di A. Seterusnya diikuti mengambil bacaan di B. Seterusnya pindahkan alat aras ke B iaitu tanda baru di belakang staf B. Jarak di antara B ke D ialah jumlah jarak keseluruhan dibahagikan dengan 10. Dalam latihan amal ini, jarak keseluruhan adalah 50 meter. 50 meter dibahagikan dengan 10 meter dan jarak di antara D dan B ialah 5 meter. Maka, alat aras dijadikan 5 meter dari kedudukan staf B. Seterusnya, ambil bacaan ketinggian pada staf di kedudukan C. Setelah itu, ambil bacaan ketinggian staf di kedudukan B. Pemegang staf di kedudukan A dan B perlu memastikan gelembung udara sentiasa berada di tengah-tengah untuk mengelakkan bacaan aras yang tidak tepat. Ujian 2 piket. Berikut adalah prosedur untuk menjalankan ujian 2 piket. Langkah yang pertama adalah alat aras akan diletakkan di tengah-tengah iaitu di antara poin A dan B. Jarak di antara A ke B adalah 50 meter hingga ke 60 meter. Kemudian, staf akan berada di poin A dan satu lagi staf akan berada di poin B. Di sebelah ini menunjukkan nilaian contoh bagi ujian 2 piket. Alat aras yang diletakkan di A ini akan mengambil bacaan di staf yang berada di kedudukan A iaitu 1.852. Kemudian, alat aras akan mengambil bacaan staf di kedudukan B iaitu 1.037. Prosedur yang kedua ialah alat aras dipindahkan ke poin D iaitu di belakang staf B. Jarak di antara B ke D adalah L per 10 iaitu L ialah panjang A ke B 50 meter dibahagikan dengan 10 meter akan mendapat 5 meter. So jarak di antara B ke D adalah 5 meter. Kemudian bacaan akan diambil daripada D ke C iaitu direkodkan 1.563. Dan kemudiannya, bacaan akan diambil daripada D ke B, iaitu 0.775 meter. Cara pengiraannya adalah 1.852 ditolak dengan 1.037. Akan mendapat jawapan 0.815. Dan bagi prosedur yang kedua, cara pengiraan adalah 1.563 ditolak dengan 0.775 mendapat jawapan 0.788. So, BS1 tolak dengan FS1 sepatutnya sama dengan BS2 tolak dengan FS2. Tetapi dalam contoh pengiraan ini ialah nilaiannya adalah tidak sama. Maka, selisih kolimat E perlu dikira. Cara pengiraan untuk selisih kolimat ialah 1.852 ditolak dengan 1.037 ditolak dengan 1.563 ditolak dengan 0.775 dibahagikan dengan 50 meter iaitu jarak di antara A ke B. Mendapat jawapan 0.0005 meter atau 0.5 milimeter. Jika selisih itu dapati kurang daripada tambah tolak 3 mm per 60 meter, alat aras tidak perlu pelarasan. Dalam contoh yang diberikan ini, selisih itu didapati kurang daripada tambah tolak 3 mm per 60 meter, maka alat ini tidak perlu kepada pelarasan. Sebaliknya, sesuatu bacaan yang diambil mesti dicerak
pada jarak yang sama atau pendek supaya selisih kelimatan terhapus atau diabaikan. Sekiranya selisih melebihi nilai toleransinya, maka alat ukur aras tersebut perlu dihantar servis untuk pelarasan dalam makmal.